Buan ni lang buan. Nai.
tức bị chinh ảnh. Ây da. Bịt bịt gì mê. Cái mơ là ở khu nè, cái gì mà si belah, aku jalan seru nyam, jalan seru cekak. Mutiak mati mah, cintak. Nak kau terapi aku bagi mereka bantu ya. Aku nak ni jemputkan senapi on di bidang produk job. Thank you for watching. Please like and subscribe my channel. Thank you.